single man. Wow, beri tepuk tangan kepada single man. Mana single man asli? Ah, peta bulatan tulis bawah. Ah, tengok. Inilah 2D. Oh, tukar dia pergi 3A. Bulatan, okey. Beri tepukan. Okey, proses pemikiran. Tengok. Ini pelajar dengar cakapnya. Sekejap lagi angkat saya, Hanifah, RM5 angkat. Proses pemikiran, apa fikir? Apa fikir dia guna apa? Ha? Tengok bergerak. So, proses pemikiran apa? Bagi tahu kawan-kawan, proses pemikiran apa? Mendefinisikan mengikut konteks, okey? Tulis itu, mendefinisikan. Tengok, tulis pun pandai, cantik tulis. Makin tinggi, makin kecil. Sebab dia nak kecilkan dia punya badan. Mendefinisikan sesuatu. Okey, sudah. Circle man, peta buih. Macam mana? Tak tahu, saya potong kepala. Bubble map. Macam mana? Okay. Jangan ketawa, nanti kamu kena ingat lapan. Betul. Jangan challenge sama you, cemburu. Kasih pulak. Mana-mana lagi habis kah? Bagi lagi dukung. Okey, mana nak tulis peta dia nak tulis mana? Tulis. Peta buih. Tengok dia tulis dekat buih. Nampak. Okey. Proses pemikiran. Kalau Saravanan pandai, you lebih skill lagi pandai. Okey, proses pemikiran. Dia cakap apa tadi? Tadinya proses pemikiran apa? Menerangkan. Okey, menerangkan. Describe. Nak menerangkan, betul? Dalam kurungan adjektif. Okey. Tengok. Saravanan. Videokan Saravanan. Kita hantar pergi Madras dan Madurai. Menerangkan, bukan mendanakan. Betul. Menerangkan. Describe. Inilah. Menerangkan, okey, menerangkan, describe, nak terangkan, okey, faham?